balik Cik Wahida. Panggil saya Wahida aje. Okey, Wahida. Wahida, kalau Wahida tengok sebelah kanan ni, ini semua contoh-contoh report yang staff kita dah sediakan setiap kali diorang buat audit di satu-satu tempat. Jadi, take your time, baca dan faham sebab daripada situlah awak akan faham apa kehendak syarikat kita. Sakitlah. Mami nak bagi amaran eh. Jangan sekali-kali buat macam tu. Jangan cakap yang bukan-bukan pada abang. Ha? Jangan pecahkan rahsia abang. Faham tak? Dengar tak ni? Dengar. Mami tak nak pasal mulut ni, ha? Abang tu sakit balik tau. Faham? Mami nak pergi kerja ke? Kalau tak pergi, tak boleh ke? Sayang, Mami kena kerja. Mami kena cari duit sebab kalau tak ada duit nanti susah nak beli barang-barang. Dan tak lama lagi Kristina nak sekolah, kan? Macam-macam benda kena beli, sayang. Tapi nenek kan banyak duit. Mami minta sikit. Eh, tak boleh. Lagipun kita duduk sini tak lama. Bagus, bagus.